Hello, apa kabar? Jadi ini moga birat interest juga kan. Tazan tangga sini lekki puja, agata korabara ini lekki puja yang. Tu naik beta, apa kabar? Tahu mana saja ke angga dua sari yang lisok baru bay, korori mana sih? Korori mana bay, apa kabar? Boleh Pak Bumbun? Kusiau? Pai pai? Bene? Men bene? Isi lo sih? Burma mungkin raja berburma burma, nih. Matro pun sasta tiket baran wa. Oh, berapa? Burma berapa? Hangsa abu sofai bay, makasih banyak. Iya nih dawang. Dawang sih. Burma matam. Eh, bunti ke sana pak, panci ke sana pak. Dangar sedi, dangar sedi. Halo Egel, halo Egel, leta bista kade. Lo lo lo. Kulot dorita nian kulot kulot. Kulot doro. Ah mota. Murgi tadi, murgi tadi. Eh, murgi tadi. Eh, kita apa lu? Eh, kamu. Murgi, murgi. Dosa kau tahu ni mah? Tahu kita tu. Eh, duta ni dia, duta. Duta apa ni dah? Duta. Eh, eh. Duta, duta. Duta.